Okey, apa dia? Suhaimi mesti ada. Oh, sebab kebun dia cakap Sarah Rasudin menang. Sarah Rasudin, lagu dia di malam ni diubah terlalu banyak, lagu dia jadi berat. Jadi feel tak ada. Fokuskan Sudin. Semua tu kesemahan untuk lagu semua diorang dah decide. Ya. Yeah. Okey, Nujum, Nujum rasa Sarah Rasudin tak menang ke ataupun siapa? Sufian Suhaimi ke siapa? Sufian Suhaimi ada tempat lah. Sufian Suhaimi ada tempat. Caca, Caca. Cepat Abang Zain tengok sebab dia kata Sarah Rasudin menang. Setakat ni tak ada lah. Persembahan terbaik dapat dekat Fian apa Suhaimi. Okey dia. Persembahan terbaik. Persembahan terbaik malam ni Sani pilih Sufian Suhaimi. Acha? Syamil. Nujum dia pemerhati. Tapi dia mungkin dia cakap betul sebab dia tengok semua sekali. Nujum apa dia? Syamil lah. Syamil. Tengok apa? Okay, vocal. Vocal Misha Omar. Sani vocal tapi Misha Omar lah. Misha Omar. Misha Omar. Okay, lagu. Lagu nombor satu. Lagu okay. Apa? Suhaimi, siapa tadi? Sufian Suhaimi nombor 1, nombor 2, Misha Omar nombor 3, Siti Sarah. Awak? Nujum? Ambil juara, Sufian Suhaimi. Malam ni lah. Malam ni kalau persembahan dia memang Sufian Suhaimi lah. Nombor 2, Misha Omar. Tiga? Nombor 3, Sarah. Tapi kalau ikut memang dalam rekod, Nombor 1 Misha Omar, Nombor 2 Siti Sarah, Nombor 3 Sufian Suhaimi. Tapi malam ni memang Sufian Suhaimi lah. Tadi Nombor 3 tu Sufian Suhaimi, ha? Nombor 2 tu Kai Bahar, Nombor 1 Misha Omar. Kai Bahar tu saya nombornya sebab dia tengah viral.